Saya, Ahmad Mustafim bin Muhammad Zerani, akan membentangkan berkaitan dengan proposal guru sebagai agi perubahan dalam kalangan sekolah menengah. Sama sekali saya akan membentangkan berkaitan dengan pengenalan guru dari sudut bahasa ialah orang yang mengajar, mendidik, mengajar, mengasuh dan melatih. Peranan guru dalam mendidik dan memantau kelakuan dan sasihan murid di sekolah juga mampu memberi impak kepada kemenjadian murid. Ini kerana kebanyakan masa kehidupan murid diluangkan di sesi persekolahan yang bermula dari awal jam 7.30 pagi sehingga jam 2 petang. Seterusnya, setiap gerak kerja guru mampu memainkan peranan dalam kemenjadian sasiah dan kelakuan murid. Namun begitu, pelbagai cabaran dihadapi oleh guru semasa proses mendidik dan mengajar. Hal ini kerana beberapa faktor yang boleh membantukan proses kemenjadian murid. Peranan dan cabaran guru dalam mendidik murid masa kini diharapkan dapat dijadikan sebagai satu mekanisme atau panduan kepada semua pihak supaya tidak berlaku kecelaruan dalam sistem pendidikan negara. Seterusnya saya akan membincangkan berkaitan dengan objektif kajian. Yang pertama, objektif kajian mengenal pasti peranan guru sebagai agen perubahan kepada murid dan masyarakat daripada perspektif guru sekolah menengah. Dan yang kedua, mengenal pasti cabaran yang dihadapi oleh guru sebagai agen perubahan terhadap murid dan masyarakat daripada perspektif guru sekolah menengah. Seterusnya berkaitan dengan persoalan kajian. Hasil daripada objektif kajian maka terhasillah dua persoalan kajian. Yang pertama, apakah peranan guru sebagai ejen perubahan kepada murid dan masyarakat daripada perspektif guru sekolah menengah? Yang kedua, apakah cabaran guru sebagai ejen perubahan terhadap murid dan masyarakat daripada perspektif guru sekolah menengah? Akhir sekali, kepentingan kajian. Kepentingan kajian ini akan memberi kesan kepada empat pihak. Yang pertama akan memberi kesan kepada guru. Kajian ini dapat memberi panduan kepada guru yang mendidik dan mengajar murid di sekolah. Hal ini kerana kajian ini akan menjelaskan peranan guru dan kepentingannya. Kajian ini juga akan menunjukkan beberapa cabaran yang dihadapi oleh guru sebagai pendidik di dalam negara. Kedua, kepentingan kajian akan memberi kesan kepada pihak ibu bapa kajian ini dibuat supaya pihak ibu bapa dan penjaga jelas akan peranan dan cabaran dihadapi guru supaya dapat menjalankan proses pembelajaran dengan baik. Selain itu, ibu bapa dan penjaga dapat memahami peranan mereka dalam pendidikan negara. Seterusnya, kepentingan kajian juga memberi kesan kepada pihak sekolah. Kajian ini akan menunjukkan kepada pihak sekolah akan peranannya dalam memastikan peranan guru dalam sesi pembelajaran di sekolah hal ini dapat dilaksanakan dengan baik sekiranya pihak sekolah lebih memberi perhatian kepada peranan setiap guru di sekolah. Akhir sekali, kepentingan kajian akan memberi kesan kepada pihak Jabatan Pendidikan Negara. Kajian ini akan menunjukkan kepada pihak Jabatan Pendidikan Negara supaya dapat memantau keberkesanan dan pelaksanaan pembelajaran di sekolah. Pihak Jabatan Pendidikan Negara adalah satu organisasi yang penting untuk memastikan peranan guru, dapat dijalankan dengan baik. Sekian sahaja dari pembentangan daripada saya, seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Agen perubahan ialah individu yang membantu melaksanakan perubahan sosial atau inovasi terancang mampu bekerjasama dengan pelbagai pihak untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat serta bertindak sebagai penghubung antara kerajaan dan komuniti. Guru sebagai agen perubahan bermaksud individu yang mendorong dan membawa pembaruan dalam pendidikan dan sekolah. Ini termasuk menggalakkan inovasi menggunakan teknologi baru dan mengembangkan kemahiran pedagogi guru untuk meningkatkan kualiti pengajian dan pembelajaran serta membentuk generasi muda yang kritis dan kreatif. Terutama pendidikan sebagai mekanisme perubahan untuk membentuk nilai pengetahuan dan kemahiran dalam kalangan generasi muda. Guru tidak hanya menyampaikan maklumat tapi juga membentuk pemikiran kritis, etika dan kepimpinan dalam pelajar. Guru yang berdedikasi mampu merangsangkan keingintahuan dan semangat pembelajaran dalam diri pelajar. Selain itu, guru memainkan peranan untuk membentuk nilai dan karakter pelajar. Guru berpeluang membantu pelajar memahami konsep seperti kerjasama, toleransi, kesederhanaan dan tanggungjawab sosial. Di samping itu, guru juga perlu menunjukkan kemuliaan akhlak dan budi pekerti untuk menjadi ikutan dan panduan kepada pelajar. Untuk cara baru dalam pengajian pembelajaran, guru menerapkan teknologi moden pendekatan kreatif ataupun metodologi interaktif untuk menjadikan pembelajaran lebih menarik dan efektif. Guru sentiasa perlu memperbaikkan teknik dalam kaedah pemengajian bersesuaian dengan masa yang diperlukan. Dalam era dalam era revol, dalam era teknologi, guru juga berperanan untuk membantu pelajar memahami perubahan sosial dan teknologi yang berlaku. Guru menghubungkan pembelajaran dalam kelas dengan aplikasi dunia sebenar, memberi peluang kepada pelajar untuk melihat bagaimana konsep akademik digunakan dalam konteks praktikal. Guru bertanggungjawab untuk membantu pelajar memahami isu sosial dan kemanusiaan yang berkembang dalam masyarakat. Mereka boleh menyediakan platform untuk berbincang dan memahami isu-isu seperti kepelbagaian budaya, alam sekitar, kemiskinan dan hak asasi manusia. Dengan memupuk, memupuk kesedaran dan empati dalam kalangan pelajar, guru membantu generasi yang prihatin dan bertanggungjawab terhadap dunia sekitar. Negara Malaysia kini sedang mengejar matlamat untuk memajukan pendidikan negara setara luar negara demi melahirkan insan yang berkualiti dan proaktif dari segi, jasmani, emosi, rohani dan intelektual iaitu jeri. Oleh itu, demi mencapai matlamat melahirkan insan-insan jeri -insan yang hebat dan berbakat seperti warga pendidik di sekolah telah diberi tugas membawa peranan sebagai ejen perubahan kepada komuniti yang bukan hanya kepada para pelajar malah kepada masyarakat juga. Terdapat beberapa cabaran apabila seseorang itu telah melangkau masuk ke dalam profesional perguruan. Cabaran yang dihadapi guru kini ialah adalah teknologi yang semakin maju. Pendidikan menerangkan kepunyaan teknologi dalam pembelajaran, namun masih ada guru yang menghadapi kesukaran untuk mengadaptasi teknologi baru, terutamanya di luar bandar yang kurang kemudahan internet dan peranti digital. Terdapat juga rukutan rugutan guru daripada guru-guru di -guru sini yang kurang mahir dengan teknologi pendidikan dan kemahiran abad yang ke-21 hingga mereka merasakan agak terbeban dengan perubahan iklim pendidikan kini dan akhirnya meneruskan amalan berpusat guru dalam pilih PC mereka. Selain itu, cabaran yang dihadapi oleh guru ialah beban tugas yang semakin meningkat. Selain mengajar, guru juga perlu menyiapkan dokumen pentadbir, menghadiri musyarat, menguruskan aktiviti kurikulum dengan dan tugas-tugas yang lain. Beban kerja ini telah menyebabkan guru kurang fokus kepada pengajaran dan pembelajaran yang berkualiti sedangkan mereka sepatutnya lebih berfokus inisiatif bagi merealisikan informasi pendidikan. Selain itu, penguasaan kandungan asas kurikulum baharu. Kurikulum yang dibentuk oleh bahagian pembangunan kurikulum BPK dengan mengutamakan dokumen standard kurikulum dan pusat kesiran di SKP perlu dirungkai oleh guru bagi memastikan kefahaman pada guru adalah tepat bagi menjamin pelaksanaan pendidikan yang berkualiti. Ini menyebabkan guru perlu berusaha mencari ilmu dalam merungkai kurikulum tersebut. Guru memerlukan pembacaan dan persediaan sebelum menyediakan kandungan kurikulum tersebut kepada murid. Amalan pengajaran berteraskan kaedah tradisional. Kaedah tradisional ataupun strategi pemusatan guru merupakan strategi PDP yang telah lama diamalkan dalam bilik rajah yang mana guru akan mengajar mata pelajaran sepenuhnya secara kuliah dan murid mendengar penerangan dan mengikuti pengajaran guru. Pengajaran guru adalah berpandukan kepada buku teks dan buku aktiviti. Akhir sekali ialah perbezaan murid dari segi pengetahuan sedia ada, minat dan motivasi gaya pembelajaran. Adalah salah satu cabaran di sekolah Cabaran guru di sekolah, keperhatian guru melihat perbezaan murid adalah satu aset yang memudahkan proses PDP berlangsung dengan berkesan apabila guru tidak mempunyai pengetahuan terhadap latar belakang murid akan menyebabkan penyampaian PDPC si kurang berkesan dan akhirnya tidak mencapai objek pembelajaran. Guru merupakan salah satu tonggak utama dalam pembangunan modal insan dan pembinaan tamadun bangsa. Peranan guru pada abad ke-21 tidak telah terbatas kepada penyampaian ilmu semata-mata, malah turut merangkumi tugas sebagai pemimpin sosial, pemimpin nilai dan ejen transformasi kepada murid serta masyarakat. Dari aspek seorang guru sendiri, tanggungjawab ini menuntutkan komitmen yang tinggi, kemahiran dan pelbagai dan pemikiran yang proaktif agar perubahan dan cita-cita dapat direalisasikan secara berkesan. Media masa memainkan peranan sebagai salah satu landasan untuk kemudahan guru transformasi atau perubahan dalam pendidikan serta mewatakan isu-isu kecemerlangan dan pendidikan semasa. Selain daripada itu, pihak guru dan sekolah perlu mewujudkan hubungan dan kerjasama yang baik dengan komuniti setempat melalui persatuan ibu bapa dan guru PIBG dalam hal ini membantu antara satu sama lain memahami tugas dan tanggungjawab mereka dan membuat penambahbaikan kepada kualiti pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Guru perlu menjadi teladan yang baik dengan menunjukkan personaliti dengan sasiah baik kepada murid dan masyarakat. Tugas guru bukan hanya mengajar saja tapi memupuk dan membentuk pelajar untuk menjadi manusia yang tinggi sasiah dan bijaksana. Guru adalah pemimpin yang penting kepada pelajar untuk membentuk komuniti komuniti yang baik. Guru bertindak sebagai model bagi murid selain ibu bapa. Guru yang diberi kepercayaan untuk mengajar anak-anak penting bagi menunjukkan suri teladan yang baik bagi mencorak anak mereka manusia yang penuh kebaikan. Akhir sekali, pihak sekolah dan ibu bapa mengadakan aktiviti yang melibatkan semua pihak dapat menggerakkan hubungan antara satu sama lain. Ini memupukkan sifat kepimpinan kerjasama dan menggerakkan hubungan antara guru dan pelajar. Assalamualaikum, saya Fatin Nadirah akan menerangkan tentang metodologi kajian Bagi pendekatan kajian kami menggunakan kaedah campuran iaitu kuantitatif dan juga kualitatif Kuantitatif adalah untuk mengukur tahap penglibatan, amalan dan cabaran guru melalui item soal selidik berskala likid Kualitatif pula diperoleh melalui item terbuka untuk mendapat penjelasan lebih tentang pengalaman guru pandangan terhadap peranan sosial serta cabaran khusus. Terdapat 5 uh, likid yang kami gunasai iaitu STS sangat tidak setuju, TS tidak setuju, TP tidak pasti, S setuju dan SS sangat setuju. Bagi reka bentuk kajian, kami menggunakan kajian kes di mana analisis mendalam terhadap konteks sekolah menengah dan guru dipilih sebagai unit analisis kerana memainkan peranan penting dalam komuniti. Bagi kaedah pengumpulan data pula, kami menggunakan borang soal selidik iaitu melalui Google Form di mana terdapat soalan-soalan berkenaan peranan guru sebagai ejen perubahan dalam item 1 hingga 4, peranan terhadap murid, item 5 hingga 8, peranan terhadap komuniti. Cabaran yang dihadapi oleh guru juga ditanya dalam item 9 hingga 10 uh, item 11 berkenaan soalan terbuka, item 12 berkenaan pandangan tentang peranan guru pendidikan Islam. Sambal kajian kami adalah seramai 61 orang guru sekolah menengah dan kami analisis data melalui uh, statistik deskriptif khususnya kekerampan dan peratusan bagi data kuantitatif manakala bagi data kualitatif kami menggunakan tema ringkas mengenal pasti kata kunci dan pola Assalamualaikum, saya Nazira Waidah. Selanjutnya kita pergi ke Dapatan Kajian untuk profil responden. Kajian melibatkan 61 orang guru. Sekolah menengah majoriti responden ialah guru perempuan iaitu 68.9% berbanding lelaki 31.1%. Dari segi umur kumpulan terbesar ialah 31 hingga 40 tahun diikuti dengan 41 hingga 50 tahun. Dari aspek pengalaman mengajar, sebenarnya orang guru mempunyai kurang 5 tahun pengalaman manakala selebihnya ialah 5 tahun. Kebanyakan guru bertugas di sekolah bandar iaitu 55.7% dan Selebihnya, dia lagi luar bandar. Responnya terdiri daripada pelbagai bidang pengajaran seperti Bahasa Melayu, matematik, Pendidikan Islam, Moral dan lain-lain lagi. Dapatan kajian untuk jadual pokok satu menunjukkan peranan guru sebagai ejen perubahan daripada perspektif guru. Item dengan persetujuan tertinggi ialah usaha guru memukul kemahiran berfikir kritikal dan kreatif sebanyak 96.7% diikuti dengan dua item lain dengan persetujuan 95.1% iaitu guru menjadi teladan dari segi sasya dan disiplin serta beri sokongan emosi kepada murid. Perasa terendah ialah penggunaan teknologi pendidikan dalam PDPC iaitu sebanyak 83.6%. Manakala untuk jadual menunjukkan peranan guru sebagai ejen perubahan terhadap masyarakat. Kebanyakan guru bersetuju bahawa kerjasama dengan ibu bapa dan komuniti untuk membantu sasaran pelajar adalah peranan terpenting sehingga itu sebanyak 93.4%. Sesungguhnya 88.6% bersetuju guru boleh aktif dalam program kemasyarakatan manakala 80% menyatakan guru wajar menjadi contoh dan ejen perubahan sosial. Peratusan paling rendah ialah peranan guru membantu komuniti memainkan isu smart pendidikan dan sosial semasa iaitu sebanyak 80.4%. Selain itu, cadangan 2.3 menunjukkan cabaran guru sebagai ejen perubahan. Cabaran paling utama ialah tahap motivasi dan disiplin murid iaitu 86.9% seterusnya kekangan masa dan tekanan kerja mahala perkhidmatan guru dalam program komuniti iaitu 67.2%. Sebanyak 34 guru turut menyatakan kurangnya sokongan komuniti sebagai cabaran dan peratusan paling rendah ialah pada item ketiga dengan 49.2%. Semasa menjalankan kajian soal selidik kami turut mengumpulkan pandangan tambah daripada para guru mengenai cabaran yang mereka hadapi sebagai ejen perubahan daripada keseluruhan responden dan menunjukkan bahawa sikap dan motivasi murid merupakan cabaran yang paling utama iaitu sebanyak 36 orang guru memilihnya diikuti oleh pengaruh media sosial. Selain itu, semua responden menegaskan bahawa tanggungjawab sebagai ejen perubahan bukan sahaja terletak pada guru pendidikan Islam atau moral tetapi turut dipikul oleh semua guru secara bersama serta kerjasama semua pihak. Hasil perbincangan menunjukkan bahawa guru melihat peranan mereka sebagai ejen perubahan mulai dengan memukul kemahiran berfikir kritikal dan kreatif dalam kalangan murid. Guru pula menguasai kaedah pembelajaran terkini dengan mengaitkan topik dan isu semasa bagi memenuhi tutupan pendidikan abad ke-21. Menurut Maizatul Simbal 2001, guru juga berperanan sebagai teladan di segi sasya dan disiplin. Bukan sahaja mendidik di bilik darjah tetapi membentuk nilai moral murid. Dalam konteks komuniti, peranan guru terselam beri kerjasama dengan ibu bapa bagi membentuk sasya murid dan wujudkan persekitaran pembelajaran yang positif. Perlimatan dalam aktiviti kemasyarakatan membantu guru memahami latar belakang murid serta menghubungkan hubungan dengan masyarakat. Namun guru berdepan dengan cabaran utama dalam melaksanakan peranan ini sebagai ejen perubahan. Menurut responden, tetamu namanya berkaitan motivasi dan sikap murid negatif Tingkah laku yang kurang ajar dan dikirim menjelaskan sebesarnya pembelajaran serta melembangkan semangat guru. Kurangnya kerjasama ibu bapa sebagai rangka kongsi dalam pendidikan menyebabkan segala usaha guru di sekolah menjadi kurang terkesan. Selain itu, kekangan masa dan tekanan kerja menjelaskan dedikasi, kreativiti dan pemimpin guru termasuk penyediaan alat bantu mengajar dan perkhidmatannya dalam kursus atau bengkel seperti ditekaskan oleh Azman 2003 Cabaran lain ialah pengaruh media sosial memberi kesan terhadap nilai budaya, norma dan akhlak murid menjadikan mereka lebih sukar dikawal. Hal ini menuntut guru mendidik secara kritikal agar murid dapat menilai maklumat dengan bijak. Kesemua cabaran ini berpotensi merecatkan matlamat standard guru Malaysia SGM sebagai ejen perubahan kepada murid dan masyarakat. Saya Syafiqah, saya akan membentangkan rumusan dan kesimpulan. Seperti yang kita tahu, peningkatan kes jenayah dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Malaysia menunjukkan berlakunya kemerosotan sasiah dalam kalangan remaja. Dalam konteks ini, guru berperanan penting sebagai pendidik, pembimbing dan pembentuk sasiah murid agar mereka dapat membezakan antara nilai moral dan tingkah laku negatif. Dapatan kajian menunjukkan bahawa guru secara amnya melaksanakan peranan mereka dengan baik, terutama dalam memupuk pemikiran kritis, memberi sokongan emosi dan menjadi teladan sosial. Namun penggunaan teknologi PDPC mencatat peratusan yang lebih rendah menunjukkan masih terdapat keperluan peningkatan dalam aspek literasi digital guru. Kajian ini menegaskan bahawa guru merupakan tulang belakang pembentukan modal insan dan ejen perubahan dalam komuniti. Namun keberkesanan peranan guru sangat dipengaruhi oleh sokongan organisasi, kebolehcapaian teknologi, sokongan ibu bapa serta beban tugas yang perlu diseimbangkan. Guru bertanggungjawab membentuk akhlak, mengawal disiplin serta menyokong kesejahteraan emosi pelajar. Motivasi yang diberikan oleh guru dalam bentuk sentuhan peribadi guru dan keterbukaan minda guru dalam memastikan murid sedia untuk memberi komen, pendapat dan hujah bagi setiap masalah yang timbul berkaitan isi pelajaran. Dengan kemajuan teknologi, guru perlu menguasai alat digital, mereka bentuk aktiviti berasaskan teknologi yang bermakna dan menguruskan isu seperti jurang digital serta keselamatan siber contohnya menangani gangguan sumber palsu dan kes buli profession perguruan menuntut guru menyesuaikan diri dengan teknologi yang semakin maju namun ramai masih bergelut dengan kekangan kemudahan dan kemahiran digital beban tugas yang tinggi serta keperluan memahami kurikulum baharu turut menyukarkan fokus terhadap pengajaran pengajaran yang berkualiti Sebagai cadangan dalam era teknologi dan globalisasi masa kini, peranan guru perlu diperkasa melalui pelbagai strategi dan kerjasama agar dapat melahirkan komuniti pendidikan yang cemerlang. Media masa dan platform digital harus dimanfaatkan sepenuhnya sebagai landasan untuk menyebarkan maklumat pendidikan, memudahkan urusan pentadbiran sekolah serta meningkatkan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran. Selain itu, hubungan baik antara guru, pihak sekolah dan komuniti setempat perlu diperkukuh melalui penglibatan aktif PIBG bagi memastikan pelaksanaan dasar dan peningkatan kualiti pendidikan dapat dijalankan dengan lebih berkesan. Di samping itu, kolaborasi antara sekolah dan ibu bapa melalui aktiviti sosial seperti hari sukan atau sambutan perayaan sekolah dapat memupuk semangat kerjasama, kepimpinan dan perpaduan. Melalui langkah-langkah ini, guru bukan sahaja dapat meningkatkan kualiti pengajaran tetapi turut memperkukuh peranan mereka sebagai ejen perubahan, pembina sahsiah pelajar serta penyumbang utama kepada pembentukan komuniti dan masyarakat berilmu yang sejahtera. Hasil dapatan kajian ini menunjukkan bahawa peranan guru sebagai ejen perubahan dalam masyarakat amat signifikan dan pelbagai dimensi. Berdasarkan gabungan data kuantitatif dan kualitatif yang diperoleh melalui kaedah campuran, majoriti responden berpendapat bahawa guru berperanan penting dalam memupuk kemahiran berfikir secara kritikal dan kreatif dalam kalangan murid bagi menghadapi cabaran pendidikan abad ke-21. Dapatan turut menunjukkan bahawa guru berdepan pelbagai cabaran dalam melaksanakan tanggungjawab ini. Antara cabaran utama yang dikenal pasti ialah sikap dan disiplin murid yang semakin merosot, kekangan masa, tekanan kerja serta pengaruh negatif media sosial terhadap tingkah laku pelajar. Situasi ini menyebabkan motivasi guru menurun dan menjejaskan keberkesanan mereka sebagai ejen perubahan. Secara keseluruhannya, hasil dapatan kajian ini menegaskan bahawa guru memainkan peranan menyeluruh sebagai pendidik, pembimbing dan ejen transformasi sosial yang bukan sahaja bertanggungjawab terhadap perkembangan akademik murid tetapi juga terhadap pembangunan sosial dan kesejahteraan komuniti. Jadi saya rasa setakat itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.